Hatiku tenang luar biasa di sudut sunyi ini. Mihrabku menuju mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, dekatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Kecil ini hatiku tenang luar biasa di sudut sunyi ini. Mihrabku menuju mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, dekatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Jauh sudah perjalananku, di mihrabku tersungkur syahdu. Jalan berliku ke lembah nafsu, hanya karena kau selamatkan aku. Ruang kecil ini hatiku tenang luar biasa di sudut sunyi ini. Mihrabku menuju mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, dekatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Ruang kecil ini hatiku tenang luar biasa di sudut sunyi ini. Mihrabku menuju mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, dekatanku,
perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Jauh sudah perjalananku, di mihrabku tersungkur syahdu. Jalan berliku ke lembah nafsu, hanya karena kau selamatkan aku. Ruang kecil ini, hatiku tenang luar biasa. Di sudut sunyi ini, mihrabku menuju mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, getatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Di ruang kecil ini, hatiku tenang luar biasa. Di sudut sunyi ini, mihrabku menuju mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, getatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Jauh sudah perjalananku, di mihrabku tersungkur syahdu. Jalan berliku ke lembah nafsu, hanya karena kau selamatkan aku. Ruang kecil ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idza radita, wa lakal hamdu ba'da ridha, wa usalli wa usallim ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Amin amin ya rabbal alamin. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, mari sama-sama kita membuka majlis kita, ya, kuliah ilmu kita pada pagi ini dengan Ummul Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim.
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Apa khabar semua sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian? Hari ini Alhamdulillah 13 Ramadan, ya. Hari ini kita bertemu lagi dalam mihrab Ramadan. Mudah-mudahan momentum kita dalam bulan Ramadan ini sentiasa berada dalam kondisi yang terus meningkat dan meningkat insya-Allah. Ya, doa kita kepada Allah Azza wa Jalla khususnya dalam bulan Ramadan ini ialah Allahumma rizqna lailatul qadar. Ya Allah, ya Tuhan kami, rezekikanlah kepada kami ya Allah lailatul qadar ataupun malam al-qadar. Allahumma rizqna lailatul qadar. Ya Allah, ya Tuhan, berilah kepada kami, sahabat-sahabat kami, kaum keluarga kami, jiran tetangga kami ya Allah, agar kami dapat mengecapi dan menikmati ya nikmat yang sangat besar, iaitu nikmat malam al-qadar. Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih Puan Nora, Puan Zaharah Mamat. Waalaikumsalam ya, Puan Azlina Abdul Rahman, Puan Mahani, Red Yana, Nabil Wang Ming, Puan Zarina binti Yatim, Puan Mona Airawati, Puan Aida Hamdan dan kepada semua. Ya, Ustazah percaya sahabat-sahabat ya tidak akan semata-mata hanya duduk mendengar, ya, tapi dalam masa yang sama kita rebut peluang. Peluang apa dia? Peluang mudah-mudahan kita menjadi jalan hidayah kepada orang lain. Mudah-mudahan. Ya, kita nak kena bijak, nak kena smart ya dalam melipat kali gandakan juga ya pahala kita. Jadi biarlah kita menjadi jalan hidayah kepada orang lain. Sahabat-sahabat ya boleh sampaikan, panjang-panjangkan apa yang kita dengar dan kita kongsikan pada hari ini ya dengan pelbagai cara, bahkan ya yang terbaiknya adalah tuan puan tekan butang share ya kepada adik-beradik kita, kepada sahabat-sahabat kita. Ya, kita mungkin tak boleh tolong orang lain dengan kita duduk depan dia bagi nasihat dan sebagainya, tapi insya-Allah min khilali raudatil ilm, ya, dengan cara kita memanjangkan raudah-raudah ilmu kepada orang lain, ya, mudah-mudahan menjadi jalan kebaikan kepada kita semua. Sahabat-sahabat sekalian, hari ini apa yang akan kita bicarakan adalah ya sabar itu cahaya. Semalam kita bercakap soal pembuktian sahabat-sahabat sekalian. Ya, pembuktian, benarkah ada iman, benarkah yakin bertemu dengan Allah, benarkah yakin dengan kehidupan selepas mati, alam barzakh, mahsyar dan sebagainya. Hari ini sahabat-sahabat sekalian, kita bercakap tentang satu sifat yang sangat terpuji. Ya, sifat yang sangat mulia. Bahkan di sana Allah menawarkan bahawasanya ganjaran kepada orang-orang yang sabar bighairi hisab, tidak terhitung. Ya, bahkan ada yang memaksudkan bighairi hisab, maknanya tuan puan memang pahala tanpa hisab. Memang masuk syurga tanpa hisab. Ya, tidak dapat diketahui ganjarannya, kadar ganjarannya oleh sesiapa pun kecuali Allah Azza wa Jalla. Dan sahabat-sahabat sekalian, bahkan dalam sebuah hadis Nabi SAW, ya, ini Ustazah tujukan khusus juga kepada semua sahabat-sahabat ya yang budiman, tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang mungkin pada saat ini terasa pedih, ya, terasa kepedihan, terasa kesakitan kerana denyutan sabar di dalam jiwa kita. Ya, sabar ni bila ada denyutan sabar ni sahabat-sahabat sekalian, ya, kadang-kadang pedih, kadang-kadang perik. Macam-macam yang kita kena lalui dalam hidup yang menuntut kepada kesabaran. Kena tahan, ya tuan puan sekalian. Tapi di sana ada sebuah hadis Nabi SAW yang Ustazah mudah carakan dengan memberikan mafhum kepada hadis tersebut. Di mana sahabat-sahabat sekalian, akhirat kelak. Akhirat kelak ketika mana yang manusia diperlihatkan tentang pahala sabar, tentang ganjaran sabar yang Allah berikan kepada hamba-hambanya yang bersabar dalam hidup mereka. Lalu apa yang berlaku kepada insan-insan yang lain? Apa yang berlaku kepada hamba-hamba Allah yang lain? Mereka meratap dan merayu kepada Allah.
Sebaik mereka melihat apa yang Allah sediakan kepada orang-orang yang sabar, tuan-puan sekalian. Ya, lalu mereka merayu kepada Allah. Apa rayuan mereka? Mereka merayu agar diberikan satu tempoh lagi untuk mereka dikembalikan ke dunia. Apa nak buat dekat dunia? Mereka berharap agar Allah menguji mereka. Ya, agar Allah memberikan satu-satu ujian kepada mereka. Kenapa? Mereka ingin ruang untuk menjadi sabar. Mereka ingin kekuatan untuk sabar. Mereka dah nampak dah dekat akhirat. Masya Allah, bertuahnya orang yang sabar. Masya Allah, hebatnya orang yang sabar. Dulu masa dekat dunia, nak mengelak, tak nak. Ya, maknanya masa dekat dunia, Allah baru nak cuit-cuit. Baru nak acah-acah tuan-puan sekalian. Ya, uji dengan ujian yang sangat ringan. Uji dengan ujian yang sangat kecil. Tapi Masya Allah, memecahnya, ya, melantunnya, melatahnya, semacam ujian tu sangat besar. Ya, masa dekat dunia dulu tak nampak semua ni. Tapi bila dekat akhirat, dah tengok apa yang Allah berikan kepada orang-orang yang sabar, tak tahan tuan-puan sekalian sampai minta dengan Allah beri kami peluang kat dunia, kami nak jadi orang yang sabar. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, sabar ini satu perkara yang akan kita lalui dan mesti kita hayati dalam kehidupan kita. Pernah ada seorang perempuan tuan-puan sekalian. Ini sebab Ustazah nak menggambarkan nilai kesabaran yang sebenar. Kualiti kesabaran yang sebenar. Masya Allah, ya, urut dada kita selalu. Allahumma afriq alaina sabra. Allahumma afriq alaina sabra. Allahumma afriq alaina sabra. Ya Allah, lapangkanlah pada jiwa kami ini kesabaran. Luaskanlah dada kami, ya Allah, untuk kami menampung yang namanya sabar. Seorang wanita, sahabat-sahabat, di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah uji beliau ini dengan kehilangan orang yang beliau kasihi. Beliau meratap, beliau menangis di tepi pusara hamba Allah tadi. Ya, di tepi pusara orang yang telah meninggal dunia. Baik sahabat-sahabat. Kemudiannya wanita ini, muslimah ini, telah disapa oleh seorang laki-laki yang mulia. Disapa dengan mengatakan, ittaqillah wasbiri. Ya amat Allah, wahai hamba Allah yang perempuan, maknanya hamba perempuan, hamba Allah. Amah ni maknanya hamba Allah yang perempuan, ya. Abdullah itu sebenarnya yang lelaki, tapi boleh diguna juga untuk kedua-duanya, ya. Jadi Nabi tegur, wahai hamba Allah, Nabi kata, ittaqillah, hendaklah kamu bertakwa kepada Allah, wasbiri, dan bersabarlah kamu. Tapi subhanallah sahabat-sahabat sekalian, bagaimana wanita tadi respon terhadap satu sapaan daripada seorang laki-laki tadi yang menyuruh dia bersabar, yang menyuruh dia bertakwa kepada Allah. Lalu apa dia jawab tanpa dia melihat kepada laki-laki yang mulia itu? Ya, dia kata apa? Seolah-olahnya dia mengatakan, kamu tidak duduk kat tempat aku. Seolah-olah dia nak kata, sedaplah kamu cakap, sedaplah kamu suruh sabar, kamu tak duduk tempat aku. Yang hilang orang, yang meninggal dunia ni kaum kerabat aku, bukan kaum kerabat kamu. Demikianlah gaya bahasa, gaya respon yang diberikan oleh wanita tadi. Dan laki-laki yang mulia tadi berlalu. Datang seorang sahabat yang lain, laki-laki yang lain menegur wanita tadi. Ya, wahai wanita, wahai puan, puan tahu tak dengan siapakah puan telah bercakap yang sedemikian? Tanpa puan melihat kepada wajahnya, tanpa puan memberikan respon yang terbaik terhadap sapaannya, terhadap nasihatnya. Laki-laki itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila wanita tadi, sahabat-sahabat sekalian mendengar, Masya Allah, subhanallah, yang menegur aku tadi adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang sebut ittaqillaha wasbiri, bertakwalah kamu kepada Allah dan bersabarlah kamu. Itu adalah pesanan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wanita tadi mengusahakan untuk mencari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan sebaik beliau bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa yang beliau katakan? Wahai Rasulullah, inni sabirah, sesungguhnya aku adalah wanita yang sabar. Al-an, ya, sekarang ya Rasulullah aku sabar. Sekarang aku sabar ya Rasulullah. Lalu apa jawapan daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Innamas sabru fi awwali sadmah. Hanya saja yang layak dikatakan sabar, yang sebenar-benar sabar, ialah pada hentaman yang mula-mula ujian itu datang. Ya, fi awwali sadmah. Sadmah ni maknanya masa mula-mula insiden tu.
Masa mula-mula ujian tu turun, yang ketika itu kamu dalam keadaan terkejut, kamu dalam keadaan kepedihan, kamu dalam keadaan kehilangan, kamu dalam keadaan kesakitan, fi awal sadmah, pada saat awal berlakunya ujian itu, yang ketika itu macam-macam ya gelodak yang berlaku dalam jiwa kamu sebagai reflect daripada ujian tadi, ketika itulah dilihat kualiti kesabaran seseorang itu. Bukan dah lama dah penat dah bercakap, dah penat dah mengungut beletir apa semua, ya tak ya, lepas tu kita pun cakap okeylah, sabarlah. Itu bukanlah sabar yang sebenar-benar sabar. Yang benar-benar kualiti sabar, sahabat-sahabat sekalian, innamas sabru fi awwal sadmah, hanya senya yang dikatakan sabar yang sebenar-benarnya adalah pada hentaman yang pertama turunnya ujian. Kamu rasakan dalam diri kamu, dan ketika itu ya, wa ma sabruka illa billah, dan tidaklah kamu bersabar kecuali kekuatan sabar itu, konsistensi untuk sabar itu, illa billah, adalah dengan pergantungan kamu terhadap Allah Azza wa Jalla. Kekuatan ya, kita bergantung dengan Allah, kita yakin dengan Allah, kita berharap dengan Allah, itu adalah ramuan untuk kita kekal insya-Allah taala menjadi orang-orang yang sabar. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, ya, bila kita berbicara pada pagi ini, sewajar dan seharusnya kita melihat nilai kesabaran yang ada pada diri kita sendiri. Ustazah pernah tuan-puan sekalian, melalui sedikit sebanyak ujian. Nak kata ujian berat pun malu. Ya, nak dibandingkan ujian kita dengan ujian orang lain. Masya Allah, subhanallah tuan-puan sekalian. Mungkin dengan kita ni, ya Allah terlalu ihsan sangat. Allah yang maha ihsan. Allah tahu iman kita tak setara mana, takwa kita tak sekukuh mana. Jadi ujian pada kita ni banyak macam acah-acah je. Banyak macam cuik-cuik je. Banyak macam nak cuba-cuba je dulu. Belum betul-betul duduk dalam kepedihan. Belum betul-betul ditekan dan ditekan. Seperti mana semalam Ustazah dengar perbincangan daripada Dr. Azhar dalam Mi'raj Ramadan. Ya, panjang lebar Ustaz menghuraikan tentang bagaimana tekanan yang dilalui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat. Kerana apa? Li'a'la'i kalimatillah. Kerana nak meninggikan agama Allah. Allahu akbar. Kita mungkin tuan-puan susah payah kita untuk diri kita. Susah payah kita sebab bisnes kita. Bisnes kita untuk apa? Untuk kita, kerana kita kembali kepada kita. Tak ada jalur perniagaan kita tu untuk tolong ummah. Ni contoh. Tak ada jalur perniagaan kita tu untuk sedekah. Tak ada jalur perniagaan kita tu untuk memberikan nilai yang besar kepada apa? Kepada kelangsungan dakwah Islam. Contoh, sekiranya demikian. Kita menanggung susah, tapi susah kita kerana dunia. Kita menanggung macam-macam penderitaan, kesakitan kerana dunia. Itulah ruang legar kita. Kita berkisar kat situ je. Kita ni macam dalam blender kita tu apa dia? Dunia. Sakit tak? Sakit. Penat tak? Penat. Susah tak? Susah. Tapi tak dapat apa sahabat. Kenapa? Kerana dalam ruang lingkup dunia. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan para sahabat tuan-puan sekalian, tengok macam mana penderitaan, bagaimana tekanan yang mereka lalui. Sampaikan 3 tahun di pulau boikot kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan para sahabat. Ia berlaku dalam sejarah manusia. Manusia yang bagaimana? Manusia yang paling Allah cintai, kekasih Allah Azza wa Jalla, yang akhirnya terpaksa menghimpunkan daun-daun kering, kemudian direbus lalu dimakan tuan-puan sekalian. Tak pernah berlaku dalam hidup kita. Kita Masya Allah, semalam nasi biryani, petang ni tak tahu nasi apa pula, kemarin Masya Allah, macam-macam hidangan kita. Sedangkan kekasih Allah pernah makan tuan-puan daun-daun kering. Kalau kita tengok dalam sejarahnya tuan-puan sekalian, bahkan ada di kalangan sahabat, sampai luka-luka dalam mulut ni tuan-puan sekalian. Sebab apa? Terlalu lama, hanya kunyah, hanya gigit daun-daun kering. Sampai tahap tu, mereka berjuang li'a'la'i kalimatillah. Sebab itu sahabat-sahabat sekalian, tidaklah kesabaran kita, kalau kita nak kata Allahu Akbar, macam tak ada apa, macam tak ada apa, Tapi pernah berlaku dalam kehidupan saya sikit-sikit, Allah nak uji sikit-sikit. Orang kata apa? Kalau Kelantan dia kata, alah nak buat gurau je. Maknanya nak buat gurau je. Macam bergurau je tuan-puan. Bukan ujian yang betul-betul macam-macam para sahabat.
Jadi ustazah pergi ngadu, ngadu dengan kakak, mengadulah. Dia mengadu, menangis apa semua Itu adalah kita manusia. Kita manusia yang tak kuat iman dan sebagainya, mengadu, menangis. Tapi yang ustazah ingat sampai hari ni tuan-puan sekalian, dan selalu ayat ataupun perkataan tu datang bila ustazah juga mendengar masalah orang lain. Orang lain datang mengadu nak minta pandangan, biasanya itulah ayat yang ustazah akan cakap pada sahabat yang datang. Apa yang kakak ustazah kata? Dia kata, "Dek, Dek, masa kita ni dah terlalu suntuk. Awak asyik bercakap tentang apa yang Allah uji. Awak asyik bercakap tentang apa yang awak tak suka. Awak seperti keluh kesah. Kerana Allah menurunkan sedikit ujian pada awak, Dek. Satu perkara yang akak nak sebut ialah masa kita sudah terlalu suntuk. Sangat suntuk. Tak tahu bila. Entah esok, entah minggu depan, entah bulan depan, entah tahun depan, entah malam ni. Masya Allah suntuknya. Masa kita terlalu suntuk untuk kita membuktikan cinta kita kepada Allah Azza wa Jalla. Dalam keadaan majhul, kita tak tahu bila tarikh mati kita. Allah tahu tak? Allah Maha mengetahui. Awak nak tak, Dek? Allah berikan awak kesempatan dan peluang dalam hidup awak. Allah Maha mengetahui berapa lama kita semua boleh hidup, dan Allah berikan kita kesempatan dengan jalan ujian ini untuk kita merasakan walau sedetik dalam hidup, untuk merasakan betapa lazatnya cinta Allah Azza wa Jalla. Walau sedetik dalam hidup kita dapat merasakan betapa lazatnya mencintai Allah Azza wa Jalla. Boleh jadi jalannya adalah dengan jalan ujian ini. Masa kita terlampau suntuk untuk kita menyiapkan bekalan. Andai kata kita nak usahakan bekalan dengan solat tahajud daripada malam pukul 12 sampai pukul 5 pagi. Awak mampu ke, Dek? Awak tak mampu. Andai kata nak menambah bekalan dengan puasa sunat, Isnin Khamis, 3 hari bulan Ramadan, ataupun nak buat macam Nabi Daud, awak mampu, Dek? Awak tak mampu. Andai kata awak nak bawa bekalan dengan apa? Dengan sedekah. Sedekah yang benar-benar berkualiti sehingga awak terasa sakit kepentingan awak kerana sedekah. Awak mampu, Dek? Awak tak mampu. Lalu bagaimana awak nak berbekal bertemu dengan Allah? Sabar atas apa yang Allah berikan kepada kita. Beradab, bersangka baik dengan apa yang Allah datangkan kepada kita. Dan ayat last yang kakak Ustaz sebut, tuan-puan, Dek, awak ni eksklusif sangat ke sampai Allah tak boleh sentuh awak dengan ujian? Awak ni hebat sangat ke? Awak ni VVIP sangat ke? Awak ni terpilih sangat ke? Sampai Allah tak boleh, Allah pencipta kita tak boleh sentuh awak dengan ujian. Kalaulah kita boleh merelakan apa saja daripada Allah untuk kita, insya-Allah segala-galanya baik-baik sahaja. Ustazah ingat tu sahabat-sahabat. Jadi kekuatan. Wa ma sabruka illa billah, dan tidaklah kamu sabar kecuali sabar kamu itu dengan Allah. Allah membantu, Allah memudahkan, Allah mengganjari, Allah menanamkan harapan dan cita-cita. Allah tidak pernah membiarkan. Allah mendidik, Allah bagi hidayah. Masya Allah. Masya Allah. Alam sabar adalah alam yang kita boleh hidup bersama-sama dengan zikrillah, dengan mengingati Allah. Itu namanya alam sabar. Sahabat-sahabat sekalian, mari kita lihat beberapa potongan ayat-ayat Al-Quran tentang kesabaran. Sebagai muhasabah kepada kita semua. Pertama, kita ambil daripada ayat Surah Al-Baqarah ayat 214. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Am hasibtum an tadkhulul jannah walamma ya'tikum mathalul ladzina khalau min qablikum مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. Sadaqallahul Azim. Ustazah akan bacakan maknanya.
Tolong sahabat-sahabat hayati makna ayat Quran Al-Baqarah 214 ini, seolah-olah memang ini adalah anak panah yang ditujukan kepada hati kita masing-masing. Ini adalah soalan untuk diri kita masing-masing. Tanyakan pada diri kita. Am hasibtum an tadkhulul jannah. Apakah kamu mengira kamu akan masuk syurga? Walamma ya'tikum mathalul ladzina khalau min qablikum. Padahal dugaan dan cubaan yang datang kepada kamu belum lagi seperti mana dugaan dan cubaan yang Allah datangkan kepada kaum-kaum yang sebelum kamu. Massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu. Orang sebelum kamu ditimpakan ujian dan cubaan, ditimpa dengan kemelaratan, ditimpa dengan penderitaan dan kesakitan, bahkan wazulzilu, sehingga kehidupan mereka, jiwa raga mereka digoncang dengan ujian daripada segenap penjuru. Daripada segenap penjuru. Allahu Akbar. Ihsannya Allah kepada kita, sahabat-sahabat sekalian. Ya, Allah uji kita, tapi mungkin hanya dari satu penjuru sahaja. Ya, Allah uji kita, tapi nak bandingkan dengan nikmat kesenangan, ya, jauh lebih banyak daripada nikmat kesusahan. Bagaimana orang-orang sebelum kita? Mereka digoncang dengan ujian daripada segenap penjuru. Pernah ya seorang sahabat bertemu dengan Nabi SAW, dah tak tahan. Ya, dengan ujian, dengan ancaman, dengan tekanan yang diberikan oleh orang-orang kafir Quraisy hingga datang kepada Nabi SAW. Ya, duduk depan Nabi, merayu, merengek. Ya Rasulullah, kamu ni Rasul, doalah, angkatlah tangan supaya Allah turunkan pertolongan. Ini semacam satu gambaran, kami dah tak larat dah dengan boikot ini, dengan ujian ini. Tapi Nabi telah menegaskan, dengan wajah yang merah padam, tuan-puan sekalian, menahan sabar atas tadi datang seorang hamba Allah, Khabbab kalau tak silap ustazah. Ya, dan Nabi mengatakan orang yang terdahulu daripada kita, mereka pernah, tuan-puan sekalian, disikat tubuh badan mereka. Bayangkan tubuh badan kita ni yang tak ada orang usik, tuan-puan, tak ada orang jentik pun. Kita buat dakwah tak ada orang jentik kita. Tak ada orang usik tubuh badan kita. Tapi di zaman dulu Nabi sebut orang yang bawa agama Allah, orang yang bersama dengan para rasul dan para nabi, mereka bahkan pernah disikat sehingga luruh daging-daging mereka, disikat dengan sikat besi yang telah dipanaskan mendidih dengan api. Boleh bayangkan sahabat-sahabat, kesakitan, penderitaan, ya, kepanasan. Mereka disikat dengan sikat besi. Zaman dulu yang berjuang, ya, membawa agama Islam ini bersama dengan para nabi dan rasul bahkan telah digergaji sehingga kepala mereka terbelah dua. Sabarlah, kerana pertolongan Allah itu sangat dekat. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ini adalah gambaran dalam surah Al-Baqarah ayat 214. Apa dia? Bahawa supaya kita lebih bertahan, ada ketahanan tuan-puan sekalian, dan kita minta dengan Allah Azza wa Jalla. Allahumma ja'alna minas sabirin, Allahumma ja'alni saburan syakura. Ya Allah, jadikan aku benar-benar sabar dan benar-benar syukur. Pada ayat yang lain, surah Al-Ankabut ayat yang kedua dan ketiga, Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. وَلَقَدْ فَتَنَّا الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. Sadaqallahul azim. Apakah kamu, wahai manusia,
Kamu mengira Allah akan membiarkan semata-mata kamu mengatakan amanna, kami beriman, kami telah beriman, kami percaya, kami yakin. Allah akan biar ke kamu cakap macam tu? Allah akan biar ke kamu sewenang-wenangnya mengatakan kamu beriman? Wahum la yuftanun. Sedangkan kamu belum lagi diuji oleh Allah Azza wa Jalla. Kita tak pernah tahu tuan-puan kualiti keimanan kita kecuali setelah kita melalui ujian-ujian ini. Kita tak pernah tahu kebenaran niat kita kecuali niat itu diuji oleh Allah Azza wa Jalla. Kita tak pernah tahu keteguhan, keyakinan kita kepada Allah kecuali ia melalui proses uji kaji. Ya, di mana disebut oleh Allah dalam ayat ini, walaqad fatanna alladhina min qablihim, sesungguhnya kami telah menguji orang-orang sebelum kamu, fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin, maka Allah pasti mengetahui orang-orang yang benar dan pasti mengetahui orang-orang yang dusta. Masya Allah, ujian ini sahabat-sahabat sekalian adalah bukti kejujuran kita. Banyak perkara kita kena sabar. Contoh sekarang dalam bulan Ramadan, sahabat-sahabat sekalian. Benar ataupun tidak yang kita inginkan adalah Allah. Benar ataupun tidak, kita redha sangat datangnya bulan Ramadan untuk menjadi tarbiyah kepada kita, pendidikan kepada kita. Benar ataupun tidak, yang menjadi harapan paling tinggi dan paling dalam hati kita adalah keredaan Allah, pandangan Allah. Semuanya teruji semasa Ramadan ini. Teruji yang bagaimana? Kesabaran kita dalam ketaatan. Kesabaran kita dalam menguruskan masa dan kehidupan dalam bulan Ramadan ini. Kesabaran kita dalam tepis maksiat, tepis kelalaian. Demi untuk apa? Demi untuk benar-benar tahqiq, benar-benar melaksanakan, merealisasikan apa yang Nabi sebut. Man qama Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih. Ataupun pada hadis yang lain, man sama Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambih. Siapa yang benar-benar puasa Ramadan, siapa yang benar-benar menghidupkan Ramadan imanan dengan keyakinan dalam diri dia. Ya, dengan keimanan kepada Allah, keimanan kepada apa yang Allah turunkan, keimanan. Wahtisaban, dan benar-benar dalam hati dia tidak ada harapan, tidak ada keinginan yang lain kecuali keredaan Allah, kecuali ganjaran daripada Allah Azza wa Jalla. Kalau demikianlah dia menghidupkan puasanya, kalau demikianlah dia menghidupkan Ramadannya, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih, maka jaminan daripada Allah seluruh dosa-dosa yang terdahulu Allah telah ampunkan. Tapi nak tengok, betulkah kamu puasa imanan wahtisaban? Betulkah kamu mendirikan Ramadan, menghidupkan Ramadan, menghayati Ramadan imanan wahtisaban? Atau kerana yang lain-lain? Ya, bukan kerana iman. Ya, tapi mungkin kerana adat kebiasaan. Bukan kerana iman, tapi mungkin sebab kamu nak berdiet dan sebagainya. Bukan ihtisaban, bukan kerana mengharapkan pandangan Allah pada semua ibadah yang kamu lakukan sepanjang menghidupkan Ramadan. Tapi yang kamu nakkan adalah cebisan daripada puji-pujian manusia yang melekakan, yang menipu daya kamu. Lalu nak tahu benar tak benarnya, sabarlah dalam menanam benih-benih ketaatan, dalam istiqamah sepanjang Ramadan ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita akan tengok nanti pada hari yang ke-20 Ramadan, hari yang ke-25 Ramadan, ya, bagaimana kita nak istiqamah. Maka jalan untuk istiqamah adalah kesabaran. Kesabaran, sahabat-sahabat sekalian, adalah tempoh jalan yang membawa kita menuju istiqamah. Hampir tidak akan pernah bertemu dengan nilai istiqamah dalam diri Allahumma illa kecuali kerana adanya kesabaran. Sabar, tuan-puan sekalian, Masya Allah. Sabar itu adalah prasyarat kepada semua akhlak-akhlak mulia, kepada semua sifat-sifat mulia. Tuan-puan sekalian, sabar menggantungkan diri kepada Allah, sabar bersandar kepada Allah, namanya tawakal. Sabar dengan segala perhiasan-perhiasan dunia, ya, sabar dengan segala nikmat dunia, namanya zuhud. Maksud dia bila kita sebut tentang tawakal, tentang zuhud, tentang qanaah, ya, tentang taqwa, tentang apa jua sifat-sifat akhlak-akhlak mahmudah, prasyarat akhlak itu mesti ada sabar.
Tapi kemudiannya jadi nama lain. Ya, kalau tak sabar untuk bertawakal, untuk bersandar dengan Allah, bergantung diri dengan Allah, tak mungkin boleh jadi orang yang tawakal. Sabar. Nak jadi orang yang siddiq, nak jadi orang yang benar, kena sabar. Ya, sebab orang yang benar itu akan diuji oleh Allah. Betul ke tak betul? Yang dia nakkan adalah Allah. Betul ke tak betul? Dia jujur dengan Allah, dengan apa yang dia cakap. Sama tak dengan hati dia? Semuanya harus melalui ujian kesabaran. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, sabar ini tuan-puan, ya, menurut bila kita melihat kepada beberapa aspek, di sana ada 2 kesabaran yang harus kita ketahui. Dan ini adalah sangat penting. Sebab kadang-kadang kita tidak perasan, ya, sahabat-sahabat sekalian. Kita tak perasan betapa sabar itu terlalu luas, sangat komprehensif, ya. Jadi sabar yang pertama adalah melibatkan 2 kekuatan. Maknanya yang saya nak cakap ni adalah sabar yang melibatkan 2 kekuatan. Kekuatan pertama ialah quwwatul iqdam. Quwwatul iqdam maksudnya adalah kekuatan untuk kita maju ke depan. Atau maksudnya adalah kekuatan untuk kita bertindak, kekuatan untuk kita mara, kekuatan untuk kita melaksanakan, melakukan. Itu adalah quwwatul iqdam. Okey, sahabat-sahabat, ya, bila tengok list segala amalan masa bulan Ramadan, masya-Allah, hebat, alhamdulillah. Boleh baca Quran, boleh pergi solat dekat masjid, ya, boleh banyak amalan-amalan sunat, boleh sedekah, boleh amar makruf. Banyaklah amalan-amalan ketaatan, ya, boleh kumpul, boleh buat banyak. Itu namanya quwwatul iqdam. Kita ada kekuatan untuk melakukan. Kita ada kekuatan untuk buat sesuatu tu. Di sana sahabat-sahabat ada satu kekuatan namanya adalah quwwatul ihjam. Quwwatul ihjam, sahabat-sahabat sekalian, adalah kekuatan menahan. Ya, kita ni kalau dalam peperangan ada mara ke depan, ada menahan. Ustazah mungkin tak pandai cerita bab main bola sepak. Tapi saya tengok main netball, main bola sepak, tuan-puan, dia mesti ada pasukan menyerang dan pasukan yang menahan. Maknanya pasukan yang apa, ya? Nampak tak pandai main kan, ya? Maknanya ada yang mempertahankan kubu ni. Jadi ada quwwatul iqdam, ada quwwatul ihjam. Apa dia quwwatul ihjam? Ia adalah satu kekuatan untuk kita menahan. Ya, kita mungkin boleh baca Quran banyak-banyak, tapi dalam masa yang sama kita mengumpat, kita bergosip, kita bercakap yang bukan-bukan, kita mencela, kita memaki, kita tidak ada kekuatan menahan. Bukan tak ada sahabat-sahabat, ya. Ini dulu-dulu sebelum PKP, ada je suami-suami yang mesej kat ustazah. Ustazah, dia kata ustazah pagi ni ceramah kat masjid sekian-sekian kan. Saya kata ya, insya-Allah. Ustazah, isteri saya ada kat sana. Dia dah pergi dah. Tolong sampaikan dalam ceramah ustazah tu supaya para isteri ni tolonglah bercakap yang baik-baik dengan suami. Tolonglah jangan tengking-tengking suami. Isteri saya tu selalu ada dekat majlis ustazah. Ustazah baca tu sahabat-sahabat, ya. Okey. Jawab, baik tuan, insya-Allah. Insya-Allah akan disampaikan. Jadi bila sampai kat masjid tu, dah habis solat sunat duha apa semua, kita start ceramah. Ya, ustazah memang sampaikan. Itu saya ingat lagi, ustazah sampaikan. Sampaikan kepada para muslimah, ya, dalam pada hebatnya kita datang masjid, dengar ceramah, tulis kuliah. Tapi kita jangan lupa, syaitan akan mencari di mana kelemahan kita. Iblis akan cari mana kelemahan kita. Tak apalah, syaitan tak heranlah kamu nak pergi masjid, tak heranlah kamu nak dengar ceramah sana sini, tapi dalam kekuatan menahan, kamu lemah. Dalam kekuatan menahan, kamu tak mampu. Bila diuji je kesabaran kamu tak sabar. Kamu akan cakap yang bukan-bukan. Dengan suami, kamu tak boleh menahan diri, kamu tengking bila masa kamu nak tengking. Ya, kamu akan marah bila masa saja kamu nak marah. Kamu akan cakap perkataan yang tak baik di hadapan suami kamu, di hadapan mak mertua kamu. Kenapa? Kamu bukan orang tak solat, kamu bukan orang tak ngaji, kamu bukan orang tak sedekah, kamu buat belaka. Ya, kerana kekuatan kita quwwatul iqdam. Kelemahan kita pada ihjam, pada menahan. Ini kena sama-sama naik tuan-puan sekalian. Kena sama-sama sabar pada 2 kekuatan ini.
Sebab itu kadang-kadang kita dengar kes, ustazah dia tu kaki masjid tapi tak peduli pun. Ya, dengan anak isteri dia marah, dia pukul, dia zalim, dia aniaya, dia ejekan masjid. Ya, dia ada kekuatan kuwatul iqdam, tapi dia tidak ada kuwatul ihjam. Dia tak boleh menahan diri dia. Ketika mana datangnya bisikan-bisikan syaitan, ketika mana diserang ya dengan serangan syaitan dan hawa nafsu. Sebab itu sahabat-sahabat sekalian, tengok diri kita. Tengok kelemahan kita di mana. Apakah kita lemah pada kesabaran terhadap kuwatul iqdam ataupun kuwatul ihjam. Kena tengok. Baru kita akan dapat analisa diri kita. Sebab bila sebut tentang sabar, dua perkara tadi mesti kita lihat dan perkara itu sangat penting. Kita dapati ramai orang. Boleh sedekah, boleh bagi sumbangan, boleh gini, macam-macam lah. Benda-benda amalan baik. Alhamdulillah boleh buat. Tapi bila kuwatul ihjam, tak mampu. Ya, tak mampu. Ya, sudahnya banyak pula. Dia maksud bila tak mampu kuwatul ihjam ni sahabat-sahabat, kita akan terdedah dengan buat maksiat. Maksiat bukan pula maksiat secara nyata. Maksiat yang tersembunyi. Dalam diam-diam. Tak ada orang tahu. Hanya kita dengan Allah. Allah Maha mengetahui. Kita rupa-rupanya buat maksiat hati. Ya, buat maksiat di rumah orang tak tahu. Dalam bilik yang orang tak tahu. Nampak macam baik. Dia tu baiklah ustazah. Dia punya sedekah banyak ustazah. Main juta-juta. Tapi dia tidak ada ketahanan untuk menolak dosa riba. Dia tak ada ketahanan untuk menepis rasuah. Peluang-peluang rasuah dalam hidup dia. Rupa-rupanya yang dia duduk sedekah-sedekah tu pun hasil daripada penyalahgunaan kuasa. Hasil daripada rasuah. Sebab apa? Dia tak balance tuan-puan sekalian. Kesabaran ni memerlukan keseimbangan tadi. Pada kuwatul iqdam dengan kuwatul ihjam. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, insya-Allah kita bertemu lagi pada esok pagi, insya-Allah pada 6.45 pagi. Ya, sudah barang pasti tajuk sahabat ini terlalu luas. Ya, dan sahabat itu adalah cahaya kehidupan kita. Kita duduk dalam keadaan terang, terpimpin, terpandu, sentiasa diberikan hidayah Allah selama mana kita sabar. Wa ma sabruka illa billah. Dan tidaklah kamu sabar kecuali ikatan kita dengan Allah adalah keikatan yang teguh. Ya, kita bersama dengan Allah. Innallaha ma'as sabirin. Ada kebersamaan. Sesungguhnya Allah itu sentiasa bersama dengan orang-orang yang sabar. Kebersamaan itu memberikan maksud redha Allah, pimpinan Allah, petunjuk Allah kepada orang-orang yang sabar. Ganjaran yang Allah berikan kepada orang-orang yang sabar. Sahabat-sahabat sekalian, insya-Allah kita sambung ya pada masa yang lain. Jazakumullah khairan katsira. Sekali lagi ustazah menyeru ya sahabat-sahabat yang masih lagi belum mendaftar Mi'raj Ramadan. Kita telah pembersiaran semalam dan hari ini 9.30 hingga 12.30. Ya, hari ini dan lagi 2 lagi minggu depan Sabtu Ahad. Alhamdulillah, Allah mudahkan, Alhamdulillah. Dan kepada yang belum mendaftar, silakan tuan-puan untuk kita berada bersama-sama dalam kuliah tertutup eksklusif Mihrab Coaching 7.0 yang bertemakan Mi'raj Ramadan, sebuah pendakian kerohanian, pengalaman spiritual insya-Allah. Ya, untuk sama-sama kita berkongsi apa yang kita tahu, apa yang telah kita lalui dengan lebih mendalam insya-Allah. Jadi sahabat-sahabat boleh saja tekan link ya di Facebook page Ustazah, ada makluman juga di Instagram Ustazah ya untuk memudahkan tuan-puan mendaftar pada hari ini. Walaupun hari ini daftar kuliah semalam, tetap tuan-puan dapat ikuti. Siapa saja yang duduk dalam Facebook khas itu insya-Allah akan terus dapat akses kepada semua kuliah di dalamnya. Ya, kuliah Mi'raj Ramadan, insya-Allah bila-bila masa saja tuan-puan boleh dengar dan ustazah mencadangkan supaya dengarlah ya perkongsian tersebut pada hari ini 12 Ramadan, 13 Ramadan. Sebab apa? Sebab ia sebenarnya adalah satu insya-Allah satu perkongsian untuk memberikan momentum dengan izin Allah agar kita dapat lebih lagi ya untuk melakukan amal soleh, quwwatul iqdam wa quwwatul ihjam sepanjang Ramadan ini insya-Allah. Apa yang kita harapkan sahabat-sahabat, kita benar-benar menjadi insan yang berubah ya lepas pada melalui 30 Ramadan yang berubah. Berlaku satu turning point yang menyeluruh dalam kehidupan kita insya-Allah. Wallahu ta'ala a'lam. Aqulu qawli hadha astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa sahabat-sahabat sekalian, infak Ramadan, 13 Ramadan untuk pembangunan Ma'had Tahfiz Integrasi Madinatul Hufaz pada hari ini insya-Allah. Silakan untuk infak Ramadan kita semua. Wallahu ta'ala a'lam.
Alhamdulillah, sahabat-sahabat semua, tuan-puan yang budiman, Ustazah mewakili warga Madinatul Huffaz mengucapkan jazakumullah khairan kathira atas keprihatinan tuan-puan semua kepada pembangunan Madinatul Huffaz fasa yang kedua. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah ya Allah kepada semua yang menginfakkan harta mereka untuk membantu pembangunan tahfiz Madinatul Huffaz. Kurniakanlah kelapangan dan keberkatan kepada rezeki mereka. Kurniakanlah sakinah mawaddah kepada keluarga mereka. Ya Allah, ya Tuhan kami, hidupkanlah kami semua ya Allah. Dengan Allah semakin taat, dengan manusia semakin bermanfaat. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah kepada semua yang terlibat dalam pembangunan tahfiz Madinatul Huffaz redha-Mu ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakanlah kepada kami dan kepada mereka mutaba'ah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Allahul musta'an. Jazakumullah khairan katsira. Alhamdulillah, sahabat-sahabat semua, tuan-puan yang budiman, Ustazah mewakili warga Madinatul Huffaz mengucapkan jazakumullah khairan katsira atas keprihatinan tuan-puan semua kepada pembangunan Madinatul Huffaz fasa yang kedua. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah ya Allah kepada semua yang menginfakkan harta mereka untuk membantu pembangunan tahfiz Madinatul Huffaz. Kurniakanlah kelapangan dan keberkatan kepada rezeki mereka. Kurniakanlah sakinah mawaddah kepada keluarga mereka. Ya Allah, ya Tuhan kami, hidupkanlah kami semua ya Allah. Dengan Allah semakin taat, dengan manusia semakin bermanfaat. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah kepada semua yang terlibat dalam pembangunan tahfiz Madinatul Huffaz redha-Mu ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakanlah kepada kami dan kepada mereka mutaba'ah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Allahul musta'an. Jazakumullah khairan katsira.